Baik, sekiranya tahap kualiti udara di daerah Kulim melebihi indeks pencemaran udara IPU melebihi bacaan 200, semua sekolah di daerah terbabit akan ditutup. Keputusan itu diumumkan Exco Hal Ehwal Masyarakat China dan Siam, Sains dan Teknologi, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar Negeri Kedah, Simon Oi Zimin. Ketika ini, IPU di Kulim menghampiri zon jingga. Menurut Simon, bacaan indeks pencemaran udara IPU meningkat sejak jam 1 pagi tadi berdasarkan bacaan menerusi aplikasi mobile indeks pencemaran udara MyIPU. IPU stesen Kulim mencecah bacaan 104 pada jam 1 pagi tadi sebelum terus meningkat kepada 189 pada jam 1 petang dan 197 pada jam 2 petang. Keadaan ini menyebabkan kawasan di Kulim berjerebu dan mengurangkan jarak penglihatan. Bagaimanapun katanya, kerajaan negeri bersama agensi berkenaan akan terus memantau situasi jerebu di seluruh negeri sebelum sebarang arahan dikeluarkan. Sementara itu, orang ramai di Kedah telah mengambil langkah berjaga-jaga sekiranya jerebu semakin teruk. Penggunaan topi muka diwajibkan kepada mereka yang melakukan aktiviti luar bangunan. Aku ingatkan cikgu tadi keluar duduk dalam kelas sebab bahaya. Bijil tak boleh main. Bijil tak boleh main. Langkah-langkah dia, keluar rumah, pakailah face mask. Kalau boleh, jangan keluar lagi lah buat sementara ni. Sebab cuaca terlampau panas sangat. Tak elok lah. Keadaan kat Kedah ni, dia dah ada sikit-sikit lah. So, macam pandangan jauh tu, kita macam tak jelas sangat. So, dia tak teruk lagi. Dia mungkin akan teruk lagi lah lepas ni.